Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sepanjang bulan Julai yang lepas, program imunisasi COVID-19 kebangsaan (Pik) telah menunjukkan kemajuan yang memberangsangkan. Kadar purata harian pemberian vaksin pada bulan lalu mencecah hampir 400,000, iaitu melepasi sasaran awal sebanyak 300,000 suntikan sehari. Kita juga merupakan antara negara terpantas di dunia dari sudut kadar vaksinasi harian per kapita sepanjang bulan Julai. Walaupun pada awal Julai, negara kita sedikit ke belakang berbanding negara baju seperti Australia, Jepun dan Korea Selatan. Tetapi dengan kadar vaksinasi harian yang direkodkan sehingga melebihi 500,000, kita berupaya mengakhiri bulan Julai lebih kehadapan berbanding negara-negara ini. Dengan kadar yang pantas ini, kita telah mencatatkan pemberian vaksin sebanyak 12 juta dos pada bulan lalu. Jumlah pada bulan Julai ini sahaja adalah melebihi jumlah keseluruhan pemberian vaksinasi yang dicatatkan bagi tempoh Februari hingga Jun iaitu 8 juta dos. Seperti yang saya pernah nyatakan sebelum ini, kadar dan jumlah vaksinasi adalah bergantung kepada bekalan vaksin yang diterima daripada syarikat pembekal. Dan pada bulan Julai, kadar dan jumlah vaksinasi yang tinggi dapat dicapai apabila negara kita menerima bekalan vaksin yang lebih banyak berbanding bulan-bulan sebelum ini. Pada minggu terakhir Julai juga, kita telah melaksanakan operasi lonjakan kapasiti atau Operation Surge Capacity yang mensasarkan pemberian sekurang-kurangnya satu dos vaksin kepada 100% penduduk dewasa di Lembah Kelang. Dengan usaha keras terutamanya petugas barisan hadapan, kita berjaya mencapai sasaran yang ditetapkan. Secara puratanya sebanyak 235,000 dos vaksin sehari telah diberikan sepanjang operasi ini berlangsung di Kuala Lumpur, Selangor dan Putrajaya. Setinggi penghargaan dan terima kasih saya ucapkan kepada semua pihak terlibat dalam menjayakan operasi ini. Kita berharap operasi ini dapat memberikan kesan yang baik apabila kadar kemasukan ke hospital dan kadar kematian daripada COVID-19 akan menurun dalam tempoh beberapa minggu yang akan datang, lebih-lebih selepas semakin ramai melengkapkan vaksinasi dos kedua mereka. Di seluruh negara juga, sudah lebih 40% populasi dewasa telah menerima vaksinasi lengkap, manakala lebih 50% populasi negara telah menerima sekurang-kurangnya satu dos. Berdasarkan pendaftaran vaksinasi pula, 81% daripada individu yang telah mendaftar telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Menerusi usaha yang sedang giat dilaksanakan, angka yang disebut ini akan terus meningkat dari sehari ke sehari. Tetapi angka yang akan terus meningkat ini bukanlah hanya sekadar angka di atas kertas sahaja. Tetapi angka ini datang bersama satu impian dan harapan seluruh rakyat Malaysia bahawa kesan vaksinasi terhadap kesihatan awam akan mula dirasai. Di beberapa tempat, ikhtiar yang kita usahakan ini telah mula menunjukkan hasil seperti yang diharapkan. Sebagai contohnya di Sarawak dan Labuan. Sehingga kini lebih 56% populasi di Sarawak dan 60% populasi di Labuan telah menerima vaksinasi lengkap. Walaupun varian Delta juga turut menular di Sarawak dan Labuan, kita menyaksikan kadar jangkitan di wilayah ini adalah terkawal. Kemasukan ke hospital juga semakin rendah dengan kadar keperluan ICU telah menurun sehingga 60% di Sarawak dan 100% di Labuan. Dan lebih utama, kematian akibat COVID-19 juga turut dapat dikurangkan di kedua-dua wilayah ini. Bagi bulan Ogos ini, PIK mensasarkan 40% populasi dewasa di setiap negeri akan melengkapkan vaksinasi mereka. Di peringkat nasional pula, kita meletakkan sasaran sebanyak 50% akan menerima vaksinasi lengkap menjelang sambutan Hari Merdeka pada 31 Ogos nanti. Namun di sebalik sasaran angka-angka yang besar ini, kita juga akan terus memastikan kualiti penyampaian pemberian vaksinasi di seluruh negara terus dipertingkatkan dengan keutamaan kepada pengalaman vaksinasi yang baik daripada setiap penerima vaksin. Saya akui masih terdapat beberapa kekurangan yang perlu kita atasi. Pelaksanaan PIK akan terus ditambah baik termasuklah dengan memastikan tidak berlaku kesesakan di PPV. Dengan lebih banyak PPB walk-in yang akan dilaksanakan selepas ini di negeri-negeri lain, pastinya aspek ini akan diberikan perhatian khusus termasuklah menerusi penguatkuasaan SOP yang lebih ketat. Begitu juga dengan isu suntikan kosong yang telah tular sebelum ini. Kami tidak memandang cel isu ini, malah suatu garis panduan berkenaan perkara ini juga telah dikeluarkan kepada setiap petugas vaksinasi supaya ia tidak lagi berlaku. Walaupun isu kesesakan dan suntikan kosong ini adalah terpencil dan tidak mencerminkan keseluruhan pelaksanaan Pick di lebih 2000 PPV di seluruh negara, namun suatu kesilapan masih tetap suatu kesilapan. Saya memohon maaf atas kejadian yang telah berlaku dan akan terus menambah baik kekurangan dan kesilapan bagi memastikan perkara sama tidak terus berulang. Di kesempatan ini juga saya ingin menyentuh isu berkaitan ujian antibodi yang dikatakan boleh mengesan tahap antibodi dalam tubuh badan selepas menerima vaksin COVID-19 yang ditawarkan oleh beberapa pihak swasta. Buat masa ini masih belum terdapat piawaian atau standard ketetapan ujian antibodi yang telah dilulus atau ditetapkan di Malaysia untuk vaksin COVID-19. Sebagaimana Center for Disease Control dan juga Food and Drug Administration di Amerika Syarikat. Kita juga tidak mengesyorkan ujian ini dilakukan buat masa ini di Malaysia. Walau bagaimanapun, Institut Pendidikan Perubatan IMR di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia pada ketika ini sedang menjalankan kajian terperinci untuk melihat tahap tindak balas sistem imun susulan vaksinasi COVID-19. Kita akan maklumkan tentang keputusan ujian yang dijalankan ini kelak. Kita juga akan memulakan vaksinasi kepada golongan remaja berusia 12 hingga 17 tahun yang mempunyai rekod penyakit kronik dan berada dalam kumpulan berisiko tinggi. Selepas selesai kumpulan ini, kita akan meneruskan vaksinasi kepada golongan remaja yang lain. Keputusan pemberian vaksin kepada golongan ini adalah selepas mengambil kira saranan dan pandangan jawatan kuasa kerja teknikal di bawah JKJAV. Maklumat lanjut berkenaan pelaksanaan vaksinasi kepada golongan remaja ini akan diumumkan pada minggu hadapan. PIK juga ketika ini sedang giat menjalankan vaksinasi kepada golongan bukan warga negara termasuklah kepada pelarian menerusi kerjasama dengan NGO yang berkaitan bagi membolehkan pelaksanaannya dibuat dengan lancar dan tersusun. Selain itu, individu yang berada di penjara dan pusat tahanan juga akan turut menerima vaksinasi COVID-19. Ini adalah sangat penting memandangkan tiada yang selamat sehingga semuanya selamat. Selain daripada boleh dijangkiti, mereka juga boleh menjangkiti individu yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita ketika ini berada di landasan yang tepat untuk mencapai sasaran yang kita tetapkan. Apabila semakin ramai menerima vaksin dalam masa yang terdekat ini, lebih banyak sektor ekonomi dapat dibuka dan lebih ramai orang dapat menjalani kehidupan yang lebih baik. InsyaAllah, janji saya menjelang Oktober nanti, kita akan selesai pemberian vaksin kepada semua penduduk dewasa di Malaysia dan kita akan dapat pulihkan semula negara kita yang tercinta ini. Lindung diri, lindung semua.